Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info hari ini, pembentukan kabinet debaran bila PM ke-10 umum kabinet. Selepas seminggu Dato' Seri Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10, tumpuan kini terarah kepada barisan kabinet yang bakal menganggotai pentadbiran Kerajaan Perpaduan. Debaran semakin dirasai apabila kabar angin bertiup kencang bahwa kabinet baru bakal diumumkan dalam masa terdekat. Ia dihangatkan lagi dengan spekulasi beberapa nama bakal mengisi jawatan kedua tertinggi dalam negara dan portfolio penting lain termasuk Kementerian Keuangan. Anwar yang juga pengurusi Pakatan Harapan sebelum ini menegaskan size kabinet di bawah pentadbirannya akan dikecilkan selain tidak memberi ruang kepada mereka yang dilabel sebagai kluster mahkamah. Presiden PKR itu juga mengesahkan jawatan timbalan Perdana Menteri kemungkinan besar diberikan kepada Barisan Nasional dan Gabungan Parti Sarawak sebagai parti induk dalam Kerajaan Perpaduan. Pembentukan Barisan Jemaah Menteri selepas pasca pilihan raya umum ke-15 dianggap penting dalam memulihkan semula ekonomi negara, kos sara hidup serta kestabilan politik. Selepas PRU 15, Parlimen buat kali pertama dalam sejarah politik negara tergantung selepas tiada mana-mana parti atau gabungan yang mendapat majoriti muda untuk membentuk kerajaan persekutuan. Sekian info hari ini. Terima kasih.